ఖచ్చితంగా ఏం చెప్పు, యాక్చువల్ మొబైల్ ఆర్డర్ కట్టుకు మైకి చక్కలను రాబట్టి వైలెట్ వైలెట్ రాబట్టి యాక్చువల్ ఆర్డర్ కట్టుకు ఆర్డర్ కట్టుకోవచ్చు ఆర్డర్ కట్టుకు వైలెట్ రాబట్టి మొబైల్ అర్థం Play Store ada yang lama, Play Store ada yang on, Play Store cari dah, Play Store klik apa, macam mana, Google Play, search kan nama, M Adar ni mana, M Adar, ni search kan, search kan bu, ni macam mana dia, yang dia introduce bu, semang, install kan lagi ni, ada already install, ni dua hari ni pun, aku pun tak senang ya, semang baik install kan, ni install kan bu, hai, kena jam no, mai dah kau bayar lebih strong kan? Kau cuma tak kenyang lah, hai, kena lah. Hai, start. Jam no mai kau bayar lebih sah. Nai, alam, hello dok bo, hello. Ni ada bukis mai benda dia ni tu kemudian. Jam no dia nak bayar lebih sah skip ne. Semang canggih ni, siapa kau ni rumah mana tapi bukis skip tu kan? Icon short tu kan? Close on dia, icon short tu kan? Hai. I'm other. Nanti continue. English tak boleh English kan? Nanti continue. Tahu dia nak mai tak boleh seperti kan? Intern mobile number ni kan? Nanti nak nanti ada kerja hari itu semua yo. Lupa mobile number pun nak kena yang baru masa nak itu cakap nak tamat kan? Hai, mobile number aku dapat na. Nanti hari itu mo lupa register mobile number aku yang aku dapat na. Jadi aku tu OTP siapa kan? Head card kan? Next tak kamu? Jangan ada. Next tak kamu? OTP sokongan aku nih, ni zaman tu ya. Kalau kapal pun mobile number luna, register mobile number luna sok bagian ya OTP deh. Dok, ya, bos aku ni bu, nama dia 225 tu, mai kapal nama 34, submit tengah ni submit, submit tengah ni zaman aku interview sokongan, hanya nak submit tengah ni zaman tu ya no. Register my order kedua, kak mau buat ni order status my bank untuk jual ni register my order kedua, klikkan hai, klikkan zaman tu my apa my bank create 4-digit password password ni ya, mana ayat dot aku klik apa, memberi password itu nanti hai anak, nak awak ni nak buka hotel ni, memberi ni, semua data ni nak buka apa, gol jenak tu buku dunbo, atau mungkin data ni nak buka apa ni, memberi. Confirm ni ya, bukan dalam dalam Thai barang ni, aku minum dalam Thai aku. Kalau tengok ni, please enter 5-digit order number ni ya. Ini order kartu number mungkin, mungkin ni order number ko, saya nak dapat ko, saya fill up kata. Please enter 5-digit number, dapat nak, ni kartu ni. OTP support aja nih. Ini mereka kau biar baik kan apa? Ini ada kat kau biar baik kan apa? OTP support aja nih. OTP ni mana? Biar baik kan lagi. Lo kapat lagi. Ini register mobile number mana? Cukup lagi ni dia. Ini mana? OTP kau ini lo kapat tu sa. Ini ada kat kau full detail lagi nama tu. Nami, lo kali lagi nak tamat kan? Kau, hai kapat ni mana? Lo kenangin apa? Ini original. Order card tu bang, card mana coba mana lekang dia, card sa. Jadi ATM card mana dia card mana ni, kalau boleh absen lagi siapa. Ini ada nombor aku dengan yo. Macam mana? High card ni, mungkin apa yang nak sebut yang mana? Aduh, berat ni. Kau nak sung? Yang ni boh,
Like.